Kuala Lumpur, Malaysia, with three friends. The patient is currently receiving treatment at the National Isolation Center in Tutong District. The patient began experiencing joint pain, fever, cough, and cold on the 7th of March and received treatment at the Raja District at an Anak Solina Hospital the next day. Kementerian Kesihatan Negeri Brunei Darussalam ingin memaklumkan mengenai penyelesaian kes pertama yang mana ujian awal didapati positif dijangkiti COVID-19 pada petang hari ini. Kes pertama ini merupakan seorang lelaki yang berusia 53 tahun. Pesakit tersebut telah pulang ke negara ini pada 3 bulan Mac 2020 dari Kuala Lumpur, Malaysia bersama dengan 3 orang rakan. Pada masa ini, pesakit tersebut sedang menerima rawatan di Pusat Pengasihan Kebangsaan Tutu. Sakit mula merasa kurang sihat, sakit badan, kurang selesa, batuk dan sel semak pada 7